ini melibatkan faktor-faktor kekuatan dan juga weaknesses syarikat itu sendiri. Jadi sini dia tunjukkan kepada kita juga contoh bagaimana kita boleh melaksanakan apa itu dipanggil sebagai competitive profile matrix ya. Competitive profile matrix. Okey. Itu kita nak cuba bandingkan di antara the firm kita punya our firm with other firm in the same industry ya, dalam bidang yang sama. Jadi contohnya kita yang ni berbeza dengan ini, berbeza dengan ini. Yang CFA ni, CPM ni berbeza dengan yang ni. Yang ni internal factor evaluation, yang ni competitive for parametrics. Jadi jadi dekat sini kita menyedaraikan semua kekuatan dan juga peluang, kekuatan juga kelemahan syarikat dari segi faktor tertentu lah. Jadi kalau mengikut dalam buku kita tu, dia menerangkan adalah key success factor. Key success factor of the business. The business. Antaranya advertising, product quality sampai laku ada market share. So, mungkin awak tanya bagaimana kita boleh dapatkan this value. This value mungkin kita boleh sebagai strategi ya. Kita boleh letakkan diri kita boleh buat compare based on kita punya experience atau past intuition. Based on kita punya past experience atau kita punya intuition. Okay. Jadi dan kita bagi rating for each factor rating. Contohnya rating value as follows: 1 major weakness, 2 minor weakness, 3 minor strength and 4 major strength. Jadi kita tengok untuk faktor yang pertama ni, success factor yang pertama ni, advertising for company A kan. Is poor, but for company B is good. Okay, poor kat sini. Okay, kalau company C is considerable good lah, minus rank. Jadi itu contohnya. Dan kita kena bagi kita bagi score. Okay, bagi skor untuk setiap ni lah. Okay. Ya, kita bagi kita bagi weight, bukan kita bagi weight, bukan bagi setiap tu. Jadi weight ni mesti lah dia punya total dia adalah satu. Satu je ni. Dia tak ada lebih dari satu kat sini. Okay, boleh? Nampak eh? Weight tu berdasarkan assumption kita saja kan, Doktor kan? Ni, weight berdasarkan kita punya assumption, intuition dia panggil, intuition. Dan rating pun kita pun based on kita punya intuition kan ni, sama ni rating. Ni, apa kan? Jadi kalau kita buat, jadi kita kena dapat dia punya total sum score. Jadi untuk company Sabtu, kita dapat dia punya sum total score adalah 3.15. Company 2, 2.50. Company 3, 2.2. Jadi, kita S indicated by total weighted score of 2.5. Competitor's weight is the weakest. Nombor 3. Dan yang paling lemah. Okay. Yang paling bagus company pertama. Jadi, company kedua, nombor 2 lah. Jadi, apa penting maklumat ni? Penting maklumat ni. Maklumat ni kita pentingnya untuk kita bantulah syarikat
syarikat kita untuk strategize, better strategy to compete in the market, in the marketplace. Jadi kita berdasarkan maklumat. Jadi kalau kita tak buat macam ni, kalau kita tak buat this analysis macam ni, competitive profile matrix, jadi we don't know how strong we are relative to our competitors in the industry. Okay. Kalau kita buat macam ni, at least kita dapat some infos lah. Kita dapat maklumat yang boleh bantu kita untuk compete lah. Better compete in the market. Ada soalan ni? Ataupun dia bantu kita bagaimana kita boleh more successful, can be more successful company in the future undertaking. Jadi kita tengok kalau ada dekat kita punya locality tu ada tiga, dalam case ni ada tiga company which venture in the same industry. Jadi kalau kita pun kita, sebab mungkin tahun ni we are better than these two company. Maybe next year we don't know. Maybe they overtake our company. Jadi kita try to strategize ourselves berdasarkan maklumat ni lah. Mari kita tengok. Boleh? Kelas. Ini dipanggil competitive profile matrix. Competitive profile matrix ni ada satu kalau kita nak mengukur kan dia punya strength and weaknesses of the company relative to our competitors. Okay. Ada. Jadi untuk baca detail tu, untuk detail boleh, mungkin boleh tengok buku teks lah. Okay. Siapa ada slide baru ni? Tak nampak, Doktor. Tak nampak. Tak nampak? Tak nampak. Okay. Jadi untuk tajuk hari ni, kita akan cuba lihat pada satu tajuk yang seterusnya. Yang diberi yang dinamakan sebagai apa ni? Strategy generation and selection. The strategy generation and selection is another step lah in the strategy strategy making of the company. Jadi jadi kita buat benda ni. Kita do strategy generation ni to among others is to achieve kita punya strategic business goal. Jadi we need to generate lah. Generate ni menghasilkan lah. Generate a few strategies lah that we think possible to be implemented and good for the company to be executed. Jadi jadi untuk itu, untuk kelas minggu ni kita akan tengok benda ni, strategy generation and strategy selection. Jadi biasanya kalau kita belajar dalam mana-mana subjek pun, kita belajar dalam apa-apa perkara, jadi kalau kita want to do things, we need come up with several alternative. Because based on the alternative that we have, we can choose the we can choose or we can select. Dalam case ni, we can select and the best strategy. So similar to these strategies, when they are trying to generate strategy, they will come out several alternative strategies.
and try to select the best one. Jadi dalam case ni, dalam kelas ni, kita akan tengok. Kita akan cuba lihat lah. What are the possible strategies that we can, that we have to be implemented. Okay. Jadi, ni ada banyak lah. Baca sendiri lah, kan? Okay, jadi tajuk ni dia complicated sikit lah. Dia complicated sikit. Jadi kalau kita nak better understand, I would suggest you to read the textbook lah. First, you need to read the textbook. Or otherwise, awak boleh guna, awak boleh refer to the textbook simultaneously when you follow this lecture. Tengok buku putek dan tengok apa yang saya nak cakap. Jadi, kalau kita tengok sini, strategy generation and selection. Ya, yeah, so di sinilah. Di sini. Jadi, the process of generating and selecting strategies. Process of generating, as I said earlier. So, strategies ataupun managers ataupun whatever that we use. So, we need to come out with several set ataupun several types of strategies in order to get a clear picture what are the advantage and disadvantage of each strategies. Ataupun kita boleh katakan a manageable set of most attractive strategies must be developed before we choose the best one. Contohnya kalau kita nak beli samalah, if we want to buy a computer, so we don't go to the shop outlet and then buy the computer. So first thing first that we need to do, maybe we need to make comparison and try to collect as much as information as possible. What are the advantage? What are the advantages and also benefit that we can get from the computer yang kita nak beli tu. Sama dengan ni. Sama dengan case ni. Management set of strategies must be developed. Okay. So it is suggested that when you are trying to develop strategies ni, alternate strategies ataupun alternate strategy, you are advised to invite as many parties as possible. For instance, manager and employees. Okay, managers and employees, so that they can contribute their ideas and also take ataupun participate in the strategy development. Okay, so of course There are several benefits of inviting those people, these people in the strategy generation. So at least they feel they are appreciated, and they can if they feel they are appreciated, they can contribute better to their organizational development. Jadi kita kena tahu lah. Jadi kita kena to take part in the strategy generation. Okay, sama lah kalau kita ambil bahagian dalam satu-satu benda tu, jadi kita rasa benda tu hak kita. Kita menyumbang. Bila kita menyumbang, kita try to give the best to the development of the idea tadi. Okay. Okay, ni alternative strategy proposed by participants should be disconsidered and discussed in series of meeting. Ni normal lah. Jadi, proposed strategy should be listed in writing when all feasible strategy identified by participant argument and understood, and the procedure should be ranked. Yeah, okay, jadi biasalah. Jadi, kalau kita dah ada strategy ni, we must rank. Maybe from the
which is the best one, leader, least visible strategies. So the which the most which is the most visible and least simple strategies. Yang pertama, yang paling bagus, yang paling sesuai dilaksanakan. Okay, yang paling bawah tu kurang sesuai dilaksanakan. Okay, jadi dalam kita nak melaksanakan strategi strategi formulation, strategi generation ni, dia ada satu framework yang kita boleh follow. Yang kita boleh follow yang dinamakan sebagai strategic formulation analytical framework. So, the strategic formulation analytical framework ni consists of three stages. The stage is called as input stage. And followed by second stage is matching stage. Yang ketiga tu adalah the final stage, decision stage. Okay. Jadi, this stage, jadi kita kena follow lah benda ni. Kita kena ikut stage-stage ni lah. Kalau kita menentukan strategi, kita develop kita punya strategi yang sesuai. Dekat ni ada soalan? Doktor, biasanya berapa lama dia ambil masa untuk tetapkan strategi? Jadi, there's no time frame, betul tak? No time frame. Biasanya, dia no time frame. Maybe dia discuss lah. Dia akan discuss. Maybe 1 month or 2 months. Okay? So, depends lah. Depends on when you want that strategy to be implemented. Dia tengok lah. Dia tengok. Okay. Tak ada time frame tau. Tapi benda tu mestilah still relevant. Maklumat yang kita collect tu ataupun gather mestilah still relevant. Maklumat tu kalau yang outdated, jadi it's not used, it's useless. Jadi maklumat tu still relevant. Okay. Jadi kalau awak tanya bila tu, jadi sebenarnya maklumat tu yang penting. Maklumat tu yang relevant. Okay. Okay. Jadi kita tengok sini berdasarkan gambar rajah ataupun dia punya slide ni. Doktor, yang dekat input stage dengan matching stage tu kan dia ada ada beberapa tu kan. Maksudnya management tu dia gunakan semua ke salah satu je? Dia boleh guna. Ni adalah dia punya dia boleh guna ni. Maksudnya dia boleh guna semua tak? In order ataupun boleh guna in order. Boleh guna semua. Jadi kita tengok sini input. Apa maksud input? Kita kumpul maklumat tu tak? Kita kumpul maklumat. Macam mana lah nak terang supaya faham. Input ni kita kumpul maklumat. Jadi how we can collect input maklumat tu berdasarkan ni. Berdasarkan external factor dan internal factor dan juga CPM. Jadi maklumat ni kita akan guna dekat peringkat yang kedua. Berdasarkan maklumat yang kita kumpul di peringkat pertama. Stage number one. Then kita mesh maklumat ni dekat ni. Dekat stage number dua. Jadi that's why input stage is very critical ataupun very important. Because we get we try to mesh, just we try to select the best strategy based on the input that we get. Okay, boleh ya? Jadi kita boleh tengok buku aja, kita boleh tengok. Saya tunjuk buku kan. Saya pun baca buku juga. Ada. Nampak tak? Nampak tak? Kelas? Nampak tak? Tak. Nampak. Tak apa je lah sebab dia kecil. Oh, dia kecil. Ha, tu lah. Sebab jaga. Saya dah pesan tadi. Kalau nak kelas kita boleh tunjuk kan. Sebab ni this ODA. ODA ni
Yalah. Sekejap. Kecil lah. Nak tanya soalan. Cuba Dr. Zoom. Zoom ada. Yang bawah tu. Bawah. Bawah. Ni. Sama tolak. Ni. Okay. Yeah, the strategy never consider all feasible alternatives that could be benefit firm because they are boleh katakan no strategy because of finite number of ways to implement those strategies. Therefore, a manageable set of strategies must be developed. Okay, sini yang pertama. Lepas tu, yang ni, yang tadi, statement yang tadi. Okay. Statement nombor dua. Okay. Okay, jadi all participants in the strategy analysis and choice should have the firm external and internal audit information. Okay. Okay. So we can sub action with the firm's vision and mission. Okay, alternative strategies. Okay, jadi kita kena discuss in the study meeting. Okay, ni yang saya cakap tadi. Important strategy formulation technique can be integrated into three stages. Strategy stage. Yang pertama, input stage. Yang pertama. Input stage, they want summarize the basic information. The basic information needed to formulate strategy. Stage number two, ni awak jawab kat je. Stage number two yang awak tanya tadi kan. Stage number two called matching stage. Which focus on the generating feasible alternative by aligning key external and internal factors. Jadi by aligning key external and internal. Jadi maklumat kita dapat daripada input stage. Okay, stage two technique include various strategies. Ini semua yang kita tengok ni. Yang ada beberapa tadi. Okay, and last stage is third stage. Coordination stage involve a single technique. Single technique called QSPM. The QSPM uses input information from stage 1 to objectively evaluate feasible alternative strategy identified in stage 2. Okay, jadi kita tengoklah. Saya ulang. QSPM ataupun stand for quantitative strategic planning matrix uses input information from stage 1 iaitu EFE, IFE dan juga competitive matrix ni. Okay, to evaluate feasible alternative strategy identified in stage 2. Okay. Jadi kita akan tengoklah nanti macam mana benda ni dia buat. Okay. Okay, betul. Okay, matching stage. Ulang balik. Ni awak kena faham ni. Awak baca nanti tak apa. Awak baca sini. Lepas sini. Okay. Boleh ikhlas? Baca sini. Page 251. Okay. Boleh tak? Apa-apa kena buku lah. Kena baca. Dapat pengalaman yang lebih jelas, penerangan yang lebih baik dan yang lucu. Okay. Lepas tu buat kan ya. Tadi play slide tadi. Tengok tak? Tak nothing tak ada. Eh? Tak nothing tak ada. Tak nak. Nak tutup. Ini kena tutup dulu ke mana? Tutup dulu. Tadi ni ni. Ni kan? Okay. Nampak?
Nampak, nampak data. Jadi what is input stage? Input stage, stage number one, summarizes. Dia akan kita cuba collect as much as possible the relevant information to be used by strategies. Okay, in order to formulate strategy. So dalam input stage ni kita ada tiga matrix yang kita boleh gunakan, iaitu EFE, external factor evaluation. External factor tu kita buat apa Ashraf? Kita nilai apa yang dia perlu luar. Luar. Okey. Kalau yang IFE? Daripada dalaman company. Dalam lah. Contohnya. Dalam tu apa? Dalam tu apa? Faktor apa? Dalam. Faktor bekerja nation ke. That strength weaknesses lah. Strength weaknesses. Yang tu IFE itu opportunity dan threat. Okay ya? Ya. Yeah. Okay. Yang kompetitif dengan external ni dia macam adik-beradik je kan? Yang tu kita nak compare dalam industri. Kompetitif. Jadi ya tengok kan dalam industri kita punya how good kita punya company relative to other company in the industry dalam bidang sama. Tak? Kita guna tu. Awak nak compare awak dengan orang lain. Mesti ada program yang sama. Ya tak? Klien yang sama. Tak boleh compare BAC dengan BIWM. Lain. Ya tak? Okay. Strategi nombor dua. Stage matching stage. Matching stage ni penting lah. Stage saya cakap tadi. Input daripada this stage will be used to generate feasible alternative. Jadi kita kena align information that we derive from this one, internal dan external. Okay. So in this stage, apa yang kita buat? So there are a few techniques that can be used among others, antaranya SWOT analysis, SWOT matrix lah. Space matrix, PCG matrix, IE matrix, IE matrix ya, internet state matrix, dan juga grand strategy matrix. Okay. Yang ketiga ni adalah KSPM. Jadi kita akan tengok satu-satu, mungkin yang tak sempat hari ni. Jadi kita akan tengok mungkin sampai siap sini. Okay. Doktor. Yeah. Yang matching stage ni dia pilih salah satu ke dia bebas nak ambil? Mungkin dia boleh boleh combine ataupun dia boleh boleh guna satu. Okay. Combine boleh? Tak? Boleh tak ingat. Berdasarkan apa yang kita dapat berdasarkan tu ni. Sebab kadang dia macam sejak method tu beza kan. Kadang boleh jadi pening kalau guna banyak lah. Jadi kalau dia mahir untuk combinekan semua method tu, dia rasa tak nak tak. Jadi mungkin sebab maklumat yang beri ni untuk setiap metrik ni hampir sama. Dia nak suggest tentang strategi. Dia nak suggest tentang strategi yang diguna, tapi ni pendekatan yang berbeza. Dia nak suggest, faham tak? Dia nak suggest strategi yang patut kita guna. Lagi, sekejap lagi saya tunjuk lah. Okey, doktor. Kalau, nanti. Ni apa ni? Ni ada contoh dalam buku kita tentang matching key internal and external factor to formulate alternative strategy. Okay, contohnya dekat sini. Jadi if a company excess working capital, if your company in the position of excess working capital and you
found that there are 20% annual growth in the cell food industry as an effectus. So you are suggested to acquire ataupun involve in the cell phone apa business. Kalau contohnya, kalau if you are insufficient capacity, you are insufficient capacity, and okay, waktu dalaman tak cukup capacity, okay, production capacity, dan juga waktu luaran exit of two major foreign competitor from the industry. Exit of two major foreign competitors from the industry. Okay. Jadi peluang bagi apa? Is good for you. Jadi the strategy that you can use, pursue horizontal integration by buying competitor facilities, because the company is no longer operating in that in our country ataupun our area. So why not we buy their facility? Contohnya kan. Jadi if you are in the position of strong R&D, okay, R&D bagus dalam bidang R&D, tapi decreasing number of young adult, decreasing number of younger adult ni orang dewasa, jadi ancaman. Jadi strategi yang digunakan, develop new product for older adult. Boleh? Ni contoh. Mana kita boleh match strategi internal, kita maklumat internal dengan maklumat luaran tu dengan strategi yang patut kita guna. Betul? Boleh Ashraf? Sekarang ni COVID, betul tak? COVID-19. Jadi mungkin during COVID pandemic ni, biasanya kita tengok businesses, hari raya businesses, festive businesses, biasanya dia dia encouraging. Tapi masa COVID ni dia slow down, okay, not attractive. Their business become not attractive as usual. Contohnya pakaian, betul? Pakaian ataupun garment industry. Macam mana nak buat ni? Contohnya lah. Jadi internal dan external. Dia punya market is not good. Internal mungkin macam biasa. Jadi macam mana? Ataupun saya tengok dekat kawasan saya, macam mana dia guna faktor, dia macam mana dia nak grab opportunity semasa pandemik COVID ni. Dia ada pesta mori. Pesta mori. Dahulu pesta mori tak ada. Pesta mori biasanya pasta bazar je. Sekarang ni dia nak generate more income to the business. Jadi dia buat pesta mori. Ada pula lepas pergi kahwin tu, boleh singgah kedai tu, mori. Jadi mungkin mori. Mungkin dia punya dia gabung di antara faktor internal dan faktor external. Jadi dia ada kat sini, ya. Kat sini. Satu strategi mungkin lagi waktu malam. Okay. Boleh. Contohlah. Ada soalan setakat ni? Tak ada lagi. Okay. Jadi kita tengok sini matching stage ni. Kalau kita tengok buku kita, matching stage, kita ada beberapa types of strategy lah. SWOT matrix ni based on the SWOT strategy itself,
Jadi kita boleh develop. Strategies can develop four types of strategy. Yang antaranya, kita boleh combine factor, strength opportunities, okay, weaknesses opportunities, strength threats, dan juga weaknesses and threats strategies. Okay. Jadi contohnya macam ni. Okay, dia boleh dapat macam ni lah. Ni strength opportunity strategies. Jadi bila kita combine factor SO, strength opportunity strategy, jadi use the firm internal strength to take advantage external opportunities. Kalau yang ni, WO aim at improving internal weaknesses by taking advantage of external opportunities. Okay, aim at improving internal weaknesses by taking advantage of external opportunities. Ini bila masa digunakan strategi ni? Kalau kita guna strategi ni, strength threats, use a firm strength to avoid or reduce the impact of external threats. Okay, yang akhir sekali, WT strategies is used when a defensive tactic directed at reducing internal weaknesses and avoiding external threats. Okay. Jadi kita boleh gunalah mana-mana strategi ni untuk kita gunakan berdasarkan maklumat yang kita ada. Okay. Contohnya SO, use firm internal strength to take advantage of external opportunities. Jadi mungkin kita ada dalam ni lah, contoh tadi. Okay. Internal strength, external opportunities. Jadi result, acquire cell phone business. Yang ni, internal weaknesses, external opportunities. Okay. External opportunities. WO strategy. Ni. Pursue horizontal injection by buying competitive facilities. Okay. Dan dia bagi contoh kan. Yang lain-lain tu kita boleh fikirlah. Berdasarkan ni. Okay. Boleh? Dekat kes tu ada banyak lah. Dalam buku ada banyak contoh-contoh strategi yang available. Jadi kita boleh tengok. Okay. Jadi kita tengok ni tak apa nampak sangat ni. Kita tengok buku boleh? Kita tengok buku. Ni SWOT metric. SWOT metric biasa tak? Biasa guna SWOT metric tak dalam kes-kes sebelum ni? First time dengar tu, tapi SWOT tu biasa dengar. SWOT metric ni macam. Kita tengok. Masih. Not clear, still not clear kan? Jadi kita tengok. Tengok lah. Okay, kalau kita tengok buku kita, dia kita akan nampak dengan lebih jelas lah. Sini dia bagikan kita kita punya company strength, company opportunity, company strength, weaknesses and opportunity and company threat. Jadi dia cadangkan, kalau kita buat dalam bentuk kuadran macam ni, kita nampak strategi-strategi yang patut kita guna.
bagi syarikat ni. SWOT metric for a retail computer store. Jadi kita combine yang ni strength opportunities as strength apa WO ni ni WO strategy. Okey, ni. Okey. Jadi WO strategy ni ini STS ni SO hilang ni right guna buku silap ni sini nak ni SO bukan WO ni W sini boleh eh? Boleh tak okey awak tanya macam mana dapat ni? Macam mana dapat ni? Ini yang awak punya itulah. Awak punya kekuatan. Awak yang tahu. Okey. Business tahu. Peluang pun awak berdasarkan market information. Dan peluang ni pun berdasarkan market information. Okey. Tengok sini. Itu yang pertama. Yang pertama. Yang kedua dipanggil sebagai the space matrix. Okay. Kita tengok sini lah. The space matrix is an important matrix tu lah. Okay, as illustrated in figure 8.4. So it has four quadron. Indicate whether aggressive, ini, conservative sini, defensive sini. Dan juga competitive, okay, competitive strategy that we need to use. Okay, so the axis of space metric represent two internal dimension. Axis, ah, ada dua dimension. Ini satu, satu. Okay, the axis of space metric represent two internal dimension, financial position and competitive position. Okay, the financial position ialah competitive position. Okay. FP, financial, competitive. And two external dimension. Okay. Ini stability position and industry position. Industry position, stability position. Ini faktor dalaman. Okay. Ini faktor luaran. Okay. Nampak tak, kan? Cuba tengoklah. Nanti kalau tak faham, balik boleh tengok buku. Jadi, these four factors are perhaps the most important determinants of an organization overall strategic position. So, it is helpful here to SP refer to the volatility of profit and revenue. SP stability position refer to the volatility and of profit and revenue for firm in given industry. Thus, SP volatility stability is based on the expected changes in core external factors such as technology, economy, demographic, season and so on. So the higher the frequency and magnitude changes in the given industry, more unstable SP. And industry can be stable or unstable on SP, yet high or low. And industry can be stable or unstable on SP, yet high or low in
IP, industry position. Jadi industry. Okay. Ini sini. So the smartphone industry for instance would be unstable. Kalau dia tak stable lah. Kalau dia ada kat sini. Yet SP on SP yet high growth on IP. Okay. Whereas we can, whereas canned food industry will be stable. SP. Okay. Stable sini. Yet low IP. That's the position. Jadi tak apa. Jadi mungkin tak apa-apa je lah dulu apa yang maksud dengan stable tak stable ni. Jadi kita tengok sini. Jadi kita nak terangkan sini bahawa apakah strategi-strategi ni? Strategi-strategi yang kita nak guna, yang kita boleh gunakan apabila kita buat space metric ni. Space metric ni. Space metric ni. Jadi bila kita buat space metric, cara nak buat space metric ni, kita kena ikut formula ni. Kita kena ikut step ni. 8 step ni. 8 step ni ya. Lepas step ni, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bukan 8, 6. 6 step ni. Okay. Jadi dia akan bagi kita, nanti berdasarkan kita follow maklumat yang kita kumpul tu, kita akan dapat banyak pandang lah, arrow. Apakah company kita berada. Jadi mungkin dia biar anak pernah kat sini ke, ataupun kat sini ke, ataupun kat sini. Jadi katalah kalau kita jatuh pada kuadran ni, kuadran sini, kuadran agresif, ni adalah di antara strategi-strategi yang patut kita guna. Boleh setakat tu? Kurang faham kat kan? Kurang faham tak? Saya faham yang ini. Kena follow 1 sampai 6 tu untuk dapatkan dia punya skala tu kan. Tapi yang satulah bila dia masuk buat apa yang gambar aja ni tu so macam pening sikit. Yang ada agresi. Ini jadi macam ni Nabila. Ni bawah ni. Dia jadi macam ni. Jadi dia macam ni, kita bila kita buat analisis, kita akan dapati company kita fall in certain control like, macam ni lah. Kita akan dapat macam ni. Anak panah macam ni ke? Anak panah kat sini ke? Anak panah kat sini ke? Anak panah kat sini. Jadi kita kena, kita ingat lah, kena ingat lah sikit. Okay. Apa tadi, FP tu financial position. Okay, CP competitive position, kalau ni industrial position, IP, okay, industrial position, yang ni stability position, okay, stability position. Jadi kalau kita tengok sini, bila awak plot dah, awak dapat, awak bagi maklumat ni, position ni awak dapat maklumat-maklumat yang ni, awak kumpul maklumat kat sini, awak dapat maklumat ni, adalah di antara maklumat-maklumat ni. Awak rate kat tu, awak dapat, akhirnya awak dapat gini. Contohnya kalau awak company tu jatuh sini, jatuh kat sini, 4-4. Jadi keterangan dia, a financially strong firm that has achieved major competitive advantage in growing and stable industry. Pada sini, jadi kena guna aggressive strategies. Kena guna strategi ni. Sama dengan yang ni. Okay. Keterangan dia, a firm whose financial strength is a dominating factor in the industry. Financial position dia good. Okay, financial position good. 5. Dia punya industry position pun bagus. Kalau banding yang ni, financial position
Okey, relatif okey. Tapi pada yang ni, aku yang ni financial position dia 5. Financial 5. Industrial position 1. Okey. A firm whose financial position is a firm whose financial position is a dominating factor in the industry. Jadi kalau kes macam ni, company macam ni, yang nombor dua ni, awak boleh managers ataupun strategis tu boleh tentukan strategi mana yang nak guna. Sebab kalau kat sini dia kata financial position is very good ni kat 5 kan, ini 5. Industrial position 1. Okay. Yang ni, jadi dia boleh guna macam ni. Mungkin dia boleh guna strategi market development ataupun product development ataupun mana-mana saja, sebab dia ada good financial position, dia ada, dia have enough money. Company tu ada good money. Jadi boleh, jadi tu yang suggested. Tapi mungkin dia boleh dapatkan maklumat lain apa yang current issue yang berlaku dalam syarikat tu sebenarnya sekarang ni. Kalau dia have done a lot of penetration strategy, so maybe they don't think we need to do a lot of we need to do market penetration strategy again. Maybe we need to develop our product in our new market. Apa macam-macam lah. Mungkin dia dah buat, dia dah guna dah product development. So why not we focus on backward or forward strategy. Ataupun apa-apa. Jadi yang sini dia kena agresif lah. Kalau yang ni, dia kena agresif strategi. Banding yang ni. Jadi apa ni? Yang ni competitive strategy. Yang paling tak bagus yang ni. Kita tengok sini lah. 6. Yang ni apa? Defensive ni. A firm that has very weak competitive position and in a negative growth stable industry. Dari segi company position pun tak bagus. Dari segi stability position pun tak bagus. Jadi bila dia mengalami situasi macam ni, jadi dia dicadangkan oleh, dicadangkan bahawa kita kena guna strategi ni. Ada to retrench, to liquidate asset ataupun divest. Boleh? Boleh tak? Boleh, faham. Tak boleh ya. Boleh ya. Saya harap yang lain pun boleh lah. Dia tak faham pun dia tengok buku lah. Dan saya pun baca juga ni. Okay. Kita berhenti sekejap boleh? Biar awak boleh baca yang ke depan sikit. Baca depan-depan ni. Macam mana? Ni. Tengok sini. Ya, awak faham lah. Boleh lah? Kita berhenti sekejap. Sampai 3 suku. Boleh. Tengok depan. Tengok depan. Masih.
Aduh, tak apa tak apa. Cantik lah. Okay, nanti kita tengok pada kata dan macam ni kita biji menentukan gunakan maklumat dari segi aku dari saya segala macam dulu ni untuk kita gunakan maklumat dari two internal dimension dan two external dimension dari segi financial position dan juga competitive position dan juga dari segi stability position dan juga industrial position. Jadi kalau kita dapat maklumat tu maklumat macam ni kita guna kita dicadangkan guna kaedah space matrix. Jika manakala kalau kita kita boleh juga menggunakan kaedah lain ya. Kita menggunakan kaedah lain. Jadi pastinya macam ni lah space matrix. Pulsailah berdasarkan yang kita daripada input stage kan. Jadi kita cuba match berdasarkan input tu berdasarkan strategi yang sesuai. Ataupun strategi untuk kita guna strategi yang sesuai ataupun metrik yang mana yang patut kita guna. Jadi yang kedua dipanggil sebagai BCG, Boston Consulting Group. BCG popular lah. Itu terima research yang berasal daripada Boston Consulting Group 4. Kita tengok sini. Okay. Nampak tak ni? Okay. Jadi apa beza BCG dengan yang sana? Saya baca sekali-sekali lah supaya senang. So when a firm division compete in different industries, separate strategy must maybe you have several few division and each division perform differently and then to make decision which is the best strategy for each division, maybe you can use BCG. So BCG matrix and IE internal external matrix designed to enhance multi-divisional firm effort to formulate strategy. So if you have several division, so you are advised to use BCG. If you have one division, so maybe the first one is appropriate. So allocating resources across division is arguably the most important strategy. Division facing multi-divisional firms. So you need to manage your resources in appropriate manner in order to produce better growth for your company. Jadi multi division ni range from small, medium ni apalah tak kisah ni. Okay. BCG matrix, ni saya baca BCG matrix portray differences among division based on two dimension. Okay, ada empat. The BCG matrix graphically portray differences among division based on two dimension. Yang pertama, relative market share position. Ini on X axis and industry growth rate on the Y axis. Ada X dan Y. Dia punya betul ni. X relative market share position kan. Ni X axis. Y axis. Industry sales growth rate Y axis. Dia punya bentuk BCG. Ada empat kuadran.
Similar like the previous one. Yang sebelum tu ada empat juga. Ada empat. Ada empat kuadran. Tapi basically ada empat juga. Okay. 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 Macam mana ni? Okay. So, BCG matrix allow a multi-divisional organization to manage its portfolio of businesses by examining these two dimensions for each division related to other division in the organization. Jadi, bila awak nak buat comparison. Okay. Which strategies is the best for division in the organization? You are advised to use BCG. Okay, BCG. Ada banyak lah. Kita ada bisnes minuman, ada bisnes pakaian, ada bisnes motor, jual motor. Dia bina macam-macam. Jadi kita guna BC. So, relative market share position, RM stands for ataupun in short lah. Acronym RMSP is defined as the ratio of division or market share. Revenues in the particular industry to the market share held by the largest rival in the industry. Okay, jadi relative market share is the is your position compared to your largest position in the industry. Contohnya kalau awak berniaga dalam perniagaan runcit, you are involved in retail industry, maybe you need to identify who are the largest in the industry and how good you are relative to the biggest player in the industry. Another variable can be used macam-macam, kita guna macam-macam lah. Market share boleh guna juga. Ada guna revenue. Another variable can be used in this analysis besides revenue. Number of stores, number of restaurant, ataupun dalam bidang penerbangan, number of aeroplane dan juga lain-lain lah. Okay. Dan juga lain-lain. Could be used for comparative purposes, untuk perbandingan. To determine relative market share. Okay. Yeah. Kalau macam kita guna apa-apa saja untuk the market share. Okay. So for instance, in cigarette industry, for example, Newport relative market share position 0.3. Miller relative market share 0.65 and 0.359. Macam ni. Okay. Cigarette. Mana cigarette? Ni. Newport 12 bagi 40 lah. Okay. Okay. Bila 137 bagi dengan the biggest. Boleh ni? Boleh ni Ashraf? Ke mana dia ni? Saya rasa dibagi untuk apa rata? Dia bagi ni untuk relative market share. Relative market share kita kena bagi yang the biggest in the industry. Contoh ni dia bagi 12 ni untuk Newport ni. Bagi dia punya the fiercest rival Marlboro. Jadi compare pada dia punya rival ni, largest rival ni 0.3 relative market share ni. Relative market share position. Dan bidang beer brand ni, Miller banding dengan Bud Light 4 Light. 4
Bud Light. Bud Light kot. Tak apa tu, aku betul beres je macam mana. Biasa minum beer tau. Aduh. Ni 137 bahagi dengan 381 lah. Jadi dapat lah. Sampai ni bersembilan. Yang lain lebih kecil lagi. Betul tak? Yang lain lebih kecil lagi ni. Eh, bawah ni lebih kecil. Dia nombor 3. Dia nombor 4 lah. Nombor 4. Okay. Okay. Okay, dia nak median ni doktor. Apa pertumbuhan dia? Relatif market share position. Bagaimana dari segi perbandingan dia punya market share position. Untuk dan contoh ni. Dan contoh ni rokok. Rokok. Yang ni beer. Jadi kalau kita tengok kita ni. Kita layan ni 0.3. Yang ni 0.359. Jadi dia akan tentukan strategi mana sekejap lagi. Nanti tengoklah. Kita tengoklah. Okay. Relative market share position is given on the x-axis. On the x-axis ya. Ni. Okay. Three sales growth y-axis kat ni. Ni pun boleh, ni pun boleh. Ni pun boleh, ni pun boleh. Okay. The midpoint on the x-axis is set. Titik tengah ha. Titik tengah 50.5. Titik tengah 5.5. Okay. Market share 5.5. Okay. On the y-axis represent industry growth rate. IGR. Industry growth rate. Okay. The lowest minus 20. The highest plus 20. Medium. Midpoint 0. Boleh ya? Kena, ini standard. Ini dia punya adalah standard. Ini standard. Okay. So the IGR, industrial growth rate in sales measured by measured in percentage terms. The average annual increase in revenue for all firm in the in an industry. Okay, the growth rate percentage on the y-axis could range from minus 20 to plus 20 with midpoint 0. Okay. So the annual increase in revenue for several leading firms in the industry would be a good estimate for the value of the value. Okay. Yeah. Okay. So kita baca lagi. Based on each division respective coordinate properly position centered in BCG metric. Division 1 upper right of BCG called as question mark. Question mark. Okay. Question in real. Last one, dots. Okay. Lower right, dot. Question mark. Star cash cow tak buka. Okay, ni buka. Boleh? Yang ni ni sama tak buka. Okay. Ini dia buka dah tak yang 5.20 dengan 30. Kita kekal sama. Tak buka. Tapi kalau kita nak buat midpoint, boleh kan?
industri gurit ini, yang ni kita tengoklah. Ini mungkin industri gurit bagi different industri berubah. Industri gurit ini dalam kes ni mungkin bagi setengah yang lain dia punya range dia berbeza-beza. Ni industri gurit ni Haji Arif. Ya ni kena standard lah. Ni kena antara dua mungkin industri tu industri berbeza dia sampai 30 sampai minus 30. Dia boleh berubah lah ni. Ya. Tapi yang ni kena sama. Dia kena sama yang ni. Ini kalau ni medium kena pendengar. Pendengar 0.5. Anak guna mungkin yang ni kita nak guna sini satu. Sini tiga, sini dua. Jadi yang medium tu mesti tengah. Tapi kena ubah kat sini. Okay. Okay. Okay, jadi macam mana kita nak kira? Okay, based on each division respective, XY coordinate, each segment can be properly positioned centered in a. Okay, ada yang kita buat eh. Question mark. Question mark, what is question mark? Division in quadrant 1, atas sekali upper right, have a low relative matrix market share position yet to they compete in high growth industry. Okay, tengok. Question mark. Okay, question mark. Maybe medium to low relative market share position but competing in medium to high industry growth rate. Okay. Jadi kalau awak ni berada dalam keadaan ni jadi dari segi market share position antara ni tapi industry growth rate high, good. Tapi you are suggested to use this strategy. Hello. Ni bagi bagus lah. Ni high. Medium tu high. Ni bagus. Ni bagus. Medium to high. You are in the position of medium to high. But industry growth rate is also good. Jadi task. Task. Jadi awak boleh guna strategi ni. Contohnya lah. Sama dengan yang ni. Yang ni gambar ni. Ni kecil ni. Dia punya circle ni adalah. Dia punya different subdivision in your division unit. In your organization. Boleh? Doktor, yeah. Apa maksud doktor yang different unit in organization tu? Jadi saya beritahu tadi, kita tengok dia bonnet, dia contoh dia. Ha ni. Kita baru kenal term lah. Kita baru kenal term, nanti saya tunjuk lah. Kan? Contohnya kalau dogs, aku ada nombor 4 lower right, have a relative market, have a low market, have a low relative market share and no growth rate. Dua-dua tak bagus, tak good. Dua-dua tak bagus ni. Jadi market share pun low, industry growth rate pun low. Jadi awak kena guna strategi ni. Itu contohlah untuk buat masa sekarang. Jadi awak tanya tadi, macam mana saiz ni? Apa maksudnya saiz bulat-bulatan ni kan? Bulatan. Jadi seperti yang saya nyatakan tadi, BCG ni digunakan bila kita ada a few division in a company. Contohnya dalam quiz ni dia ada 5. Syarikat ni dia ada 5 division. Ataupun 5 subsidiary lah kalau biasa dengar kan. Jadi untuk yang pertama,
Division pertama, dia punya revenue 60. So, yang kedua 40. Yang ketiga 40. Yang keempat 20. Yang kelima, kecil sekali. Total revenue 165,000, 165,000. Percentage of percentage revenue. Okay. 37. Ini 60 bagi 165. Dapat 37. Profit 10,000. Tahun ni dapat 10,000. Jadi yang ni ada tambahkan percentage profit. Okay. Relative market share in the business 0.8. Sini. Ni 0.5. 0.5 sini, 0.8 area ni. Satu sini. Tak. Industry growth rate ambil yang ni 15. Dia ada kat sini. Ni 0 10 dia di sini. Kat sinilah. Boleh? Sama dengan yang lain. Ambil yang kedua. Profit. Profit 20. Okay. Point 4. Sini, point 5 sini, point 4 sini. Industry growth ni. Sini. Sini. Ni kosong. 10. Ini percentage profit. Boleh? Boleh tak? Boleh. Ha. Ya, bila kita dapat ni kita pun dah boleh buat keputusan dah. Dia boleh buat keputusan dah. Ini an example of BCG is provided in fixed rates and organization consists of five division with annual sales ranging the second largest one in the matrix. The circle corresponding to division 5 is the smallest because say dia kecil kan. So the pie slices within the circle reveal the percentage of profit. Kita profit eh. Okay. Percentage of profit percentage of profit contributed by each division. As shown, division 1 contribute to the highest percentage profit, 39%, indicated by 39% of the area within circle 1. Be sure that notice in the diagram that division 1 is considered a star. Division 2 question mark, division 3 also question mark, division 4 cash cow, division 5 dogs. So the BCG metric like all analytical metric some limitation. For example, viewing every business as a star, cash cow, the mark is overgen, the middle of BCG metric does not easily classify. Kalau dapat sini susah kita nak tu kan, dia punya kekurangan ni lah. Susah kita nak tentukan. Furthermore, the BCG metric does not reflect if various division or industry are growing over time. That is BCG. Jadi tu dia punya kelemahan-kelemahan BCG metric. Jadi kalau berdasarkan yang ni, berdasarkan BCG metric dalam ni, berdasarkan relative market share that company own,
industry growth rate that the company ada dalam. Jadi untuk unit satu ni, kita mesti menggunakan strategi ni. Bagi ni, dua dan tiga ni. Empat ni, lima yang ni. Okay, ada soalan sekarang ni? Doktor, dalam yang dia guna ni yang lima benda ni, maksudnya lima department lah, dia macam lima department, doktor. Dalam kes ni lima, contoh dia lima, mungkin ada setengah, bergantung lah, mungkin syarikat tu dia ada banyak, 6 ke, 7 ke, 10 berbeza. Ni dia buat dalam bentuk division, mungkin dalam bentuk produk berbeza. Oh, dia macam branch macam tu, doktor. Ini division ni mungkin ingat kita division dalam kasut, jual alatan kasut. Ini dua ni minuman, makanan minuman. Ketiga ni dari segi industri yang lain. Boleh juga. Oh, dia macam nak ambil keputusan sama ada kena tutup ataupun tidak lah untuk bisnes tu. Ni dia strategi dia mana pada sesuatu untuk division ni. Dia dah buat tu. Adam. Adam Adib. Aisyah Aziz ada orang ni Abang Aisyah. Saya tak tahu nak teriak dengan orang dia. Saya cakap sorang, saya ngajar orang, ngajar apa orang. Pasti saya. Ada je, doktor. Ada. Ayah, aku cakap sorang-sorang kau. Nabila ada nak tanya Nabila tak LT ni? Nabila? Tak ada. Faham tak? Tak ada. Yang bahagian apa ni sebelum BCG dia rating dia macam mana? Space metric yang sebelum ni space metric tu rating dia macam mana Dato? ni rating dia nilai benda tu, dia nilai sama ada stable atau tak benda tu ke dia ni. Apa dah ni? Oh, dah sengah mana ni? Haa, dah sengah mana ni? Lepas tu kita nak tahu kita puas hati atau tak dengan benda yang kita tu macam mana tu? Puas hati macam mana tu? Oh, yang ni biasanya ni, yang ni untuk company besar biasanya, yang multinational. Tak, dia tak kata multinational. Dia kata kita boleh guna. Cuba tengok kat sini. Dia kata sini, ada sini sama
dia syarikat tu kecil besar boleh boleh semua, semua boleh guna. Mana eh? Ada sini. Ada je. Saya lupa. Ada kat sini Ashraf. Awak baca sini. Okey. Nanti saya baca. Mana ya? Jadi untuk subjek seperti awak boleh boleh digest dulu, nanti tak faham soal juga. Boleh. Ya. Eh dia sebab dia buat teknik. Ah, ni. Ni teknik. Aduh. Teknik dia tu kalau tak, dia kalau tak faham tu jadi sakit sikit. Ya, dia jadi keliru pula. Ha. Waktu dia set teknik tu ada kelemahan pula lah tu. Ha. Jadi bergantung kepada apa maklumat yang kita ada. Sebab tu maklumat yang daripada first state tu penting untuk kita align dengan apa strategi yang kita nak guna. Seperti cakap tadi. Tak tak? Sebab nak buat latihan pun. Semua orang ada buku ke ada buat latihan ni? Ada je yang hantar buku soft copy. Soft copy ya? Ada orang beli dia hantar dekat dalam grup. Ada satu dia hantar. Ada ya? Ada. Nanti saya upload dalam weekly nanti ya. Boleh? Okey. Baiklah. Okay. Dari bukan sekarang lah Nabila. Okey Nabila. Okey ya? Okey. Saya nak tanya lah. Pasal group assignment ada apa-apa tak? Bila semester break ni? Ada minggu lepas. Minggu ni last meeting ke minggu depan last meeting? Minggu ni last meeting. Oh, minggu lepas dah semester break dah. Okay. Allah. Sebab tu risau sikit dah tu. Tak apa. Tapi tak apa. Dia kena ikut saya. Sebab saya takutnya nanti dia macam bila akhir sem tu banyak yang bertindang kerja. Jadi saya akan bagi. Saya lupa. Jadi minggu lepas ada Ashraf Riz dalam ni. Saya sibuk sikit. Nanti. Saya bagi. Berdasarkan grup itu grup buat itu kan? Berdasarkan grup. Okay. Nanti sabar. Saya akan bagi cepat mungkin. Okay ya. Untuk hari ini boleh? Terima kasih. Tak ada soalan? Yang next tu next remaining teknik tu boleh baca tu nanti saya terang dari cepat faham boleh ya? Boleh tak insyaAllah tak? Okay, terima kasih. Terima kasih. Saya terhenti dulu. Saya jumpa lagi. Ya, terima kasih Doktor. Assalamualaikum.